Okey, example 12, 13, 14, 15 dan 16 sebenarnya nak menerangkan tentang properties of determinant. Bermaksud kadang-kadang kita tak perlu mengira panjang, kita cuma kenal pasti properties bagi setiap determinant tu saja. Jadi jalan kerja kita akan jadi singkat ataupun tak ada jalan kerja. Okey, kita bagi contoh yang ke-12. Okey, contoh ke-12 dia dah bagi, dia kata diberi determinan bagi matrix A ini dia bagi dah sama dengan negatif 1. Okey, yang ini diberi oleh soalan. Apabila dia bagi nilai, maksudnya kita tak perlu uji. Ok, tak boleh uji se seperti contoh-contoh sebelum ni. Okey, katakan dia bagi matriks baru. Dia bagi matriks baru iaitu matriks B. Iaitu 1, 3, 1, 2. Ok. Macam mana kita nak buat tanpa perlu mengira semula. Seperti example-example sebelum. Jadi begini, kita kaji bagaimana B ni boleh muncul daripada A. Kalau kita tengok, untuk A, satu-satu adalah baris. Untuk B, satu-satu adalah laju. Untuk A, tiga-dua adalah baris kedua. Dia dah jadi, okay, tiga-dua dah jadi laju kedua. Ataupun dengan kata lain B ni sebenarnya ialah matriks A transpose. Okey, kalau hal ini berlaku, kalau A dengan B ni adalah transpose maka kita kena tahu bahawa penentu bagi matriks A adalah bersamaan dengan penentu bagi matriks A transpose. Jadi, determinan bagi matriks B itu bersamaan dengan determinan bagi A transpose. Jadi, jawapannya kita terus ambil jawapan yang diberi oleh soalan, iaitu negatif 1. Okay. Kemudian, Meda nak tengok example Tiga belas. Okey. Example tiga belas. Dia bagi. Matrix A. Okey. Example tiga belas. Okey. Dia bagi matrix A yang baru. Ini okay, example lain. Eh. Dia bagi tiga. Satu. Tiga. Satu. Okey. So, media sama terus. Okey. Tetapi yang ini adalah soalan baru. Iaitu merujuk kepada example nombor 13. Okey. So, sekarang ni kita tak perlu mengira atau apa-apa. Okey. Media cuma nak bagi tahu tentang properties. Okey, kita dapati baris pertama Unsurnya ialah 3, 1. Baris kedua pun sama, 3, 1. Okey, jika mana-mana baris berulang, maka determinan untuk matriks itu ialah kosong. Okey, kalau dia sama je, maksudnya determinan dia adalah kosong, jadi tak perlulah kita uh, penat menira. Okey, kita cuma tengok dia sama. Okey, kalau kat sini 3 1 31 dia sama. Jadi determinannya adalah kosong. Okey, kita tengok seterusnya. Example 14. Okey, mari sama terus. Example 14. Okay. so Sekarang Medan ada matriks A 1 2 3 4 dan juga matriks B 1 0 2 1 Okey, seterusnya kita nak cari dia kata find A, B. Okay, find A, B. So, Madam nak buat dulu A darab B. Okay, A darab B. Kita akan dapat 1 tambah 4. 0 tambah 2 tiga tambah lapan kosong tambah empat. Okey, yang ini kita akan dapat matriks kita ialah lima dua sebelas empat. Okey, so ini adalah hasil darab. A, matrix A dengan matrix B. Okey, selesai. Okey, kemudian Median nak cari determinan bagi A. Okey, determinan bagi A ialah hasil darab ni 4 tolak dengan 6. Jadi determinannya ialah negatif 2. Okey, bagaimana pula dengan determinan bagi B? Okey, determinan bagi B ialah 1 tolak kosong sama dengan 1. Okey, okey, kita dah cari nilai AB, kita dah cari determinan A, determinan bagi B. Okey, sekarang Mary nak cari determinan bagi AB. Okey, kalau kita tengok dia akan jadi 20, betul? 20 tolak 22. So determinan AB adalah negatif 2. Okey, kita tengok kat sini determinan untuk AB adalah negatif 2. Ataupun kalau kita tak nak guna cara bintang ni, kita ada satu lagi cara. Iaitu kita ambil jawapan determinant A. Kita darat dengan jawapan untuk determinant B. Determinant A tadi negatif 2. Determinant B adalah 1. Jawapannya adalah negatif dua. Okay. so kita boleh guna mana-mana yang kita nak. Sama ada guna jawapan AB ataupun terus menggunakan jawapan determinant A dan juga determinant B kita darab. So jawapan untuk example 14 ialah negatif 2. So dalam video ni ada tiga jawapan untuk example 12, example 13 dan example 14.